Maka mari kita semak, malu merupakan satu daripada cabang iman. Ini kekuatan yang nak diangkat. Maknanya setiap mukmin, kalau dia mengaku dia mukmin, maka dia mesti memiliki rasa malu ini, kerana malu ini merupakan ciri menggambarkan iman. Okey, sebab itu Nabi pesan, kata dalam hadis Bukhari, kata apa? Satu daripada cabang malu itu, satu daripada cabang iman. Kalau orang yang dah tercabut rasa malu, makanya imannya koyak. Atau kita katakan tidak beriman. Maka mari kita semak. Kita kata betapa malu pada mesti ada, dan kemudian apa malu yang dimaksudkan oleh Nabi, apa malu yang dimaksudkan sebagai seorang mukmin. Okey, ini yang kita nak semak. Okey, maka kita semak hari ini. Yang pertama, kalau kita mengaku kita mukmin, maka kita lah manusia paling malu kalau kita terus melawan Allah. Kalau kita masih tidak boleh mampu taat perintah Allah. Kalau kita masih tak mampu untuk meninggalkan apa yang dilarang Allah. Ini malu yang paling besar. Ini malu yang menjadi tiang tegak. Kalau setiap mukmin malu melakukan apa yang dilarang Allah dan malu untuk tidak melakukan apa yang diperintahkan Allah, maka masyarakat akan jadi tenteram. Masyarakat akan mudah diasuh. Kerana orang yang malu, katalah kalau kita di antara ahli masyarakat yang malu sebagai orang mukmin untuk tidak taat, maka sudah pastilah orang-orang yang bersama kita akan rasa malu juga kalau tidak taat. Ataupun kalau kita punya rasa malu, maka kita bersama dengan ahli masyarakat untuk malu melakukan apa yang dilarang Allah. Malu untuk melakukan apa-apa yang dianggap salah oleh masyarakat. Maka dengan sebab itu dikatakan, maka kekuatan bila kita katakan orang beriman, maka dia malu untuk melakukan apa saja yang bertentangan dengan perintah Allah. Bila dia malu melakukan perkara yang dilarang Allah, bermakna dia berada dalam keadaan zon selamat, tidak terlibat dengan dosa dan maksiat. Kalau semua kita dapat promosikan diri kita, saya malu kalau saya tak pandai, saya malu kalau saya tak warak, saya malu kalau saya tak ada ilmu agama, saya malu kalau saya tak boleh menyumbang, saya malu. Ini kita kata malu pada diri sendiri. Okay? Maka malu yang paling besar, ibu kepada segala malu. Okay? Ibu kepada segala malu ialah malu pada Allah dan malu pada Rasulullah. Mari kita semak diri kita sama-sama. Ada tak rasa malu itu? Kalau ada, banyak ke sikit? Kalau tak ada, memang kita jenis bukan orang, memang orang tak malu punya. Bila orang tak malu, tak ada rasa malu lagi, bermakna imannya sudah terbang dari hatinya, dari jiwanya. Okay, maka itu sebab kita katakan malu merupakan satu daripada perisai, satu daripada kunci untuk kita diri sendiri menyelamatkan diri kita sendiri dari terjebak kepada apa yang dilarang Allah. Okay, mari kita tanya diri kita. Aku malu tak kalau lambat solat? Aku malu tak kalau aku tak sedekah? Aku malu tak kalau aku ngumpat? Aku malu tak kalau aku bohong? Aku malu tak aku tak taat dengan suami? Aku malu tak kalau anak aku tak terdidik? Ini pada diri sendiri je. Aku malu tak kalau aku ni tak boleh baca Quran? Aku malu tak kalau aku ni tak boleh sedekah? Aku ni tak boleh sebut nama Allah? Aku ni tak boleh zikir kepada Allah? Aku sikit benar zikirnya. Aku tak faham sirah Rasulullah. Ya Allah, banyaknya soalan yang nak dijawab. Itu baru nak semak malu pada diri sendiri. Malu tak kalau tak ada usaha nak tinggal pada anak-anak untuk yakin bahawa kita nak bimbing dia jumpa syurga. Kita bukan warak sangat, kita bukan sekolah-sekolah agama sangat, kita bukan ustaz dan kadi mufti dan sebagainya. Okey? Kita orang biasa. Jadi orang biasa yang malu dengan Allah itu lebih mahal daripada pemimpin yang tak malu dengan Allah. Tak payah malu dengan orang dulu, malu dengan Allah dulu. Mengapa hari ini malu tu seolah-olah dah cabut semua? Okey? Tak malu cakap kotor, tak malu ngumpat, tak malu kalau tak taat Allah, tak malu kalau lawan Allah, tak malu kalau tak ingat tak kenal Rasulullah, tak malu kalau ya Allah, banyaknya yang tak malu.
Ini kata malu yang memalukan. Inilah dia. Okey. Jadi kalau kita masih ada rasa malu itu, okey, maka tolong semak dulu dengan diri sendiri. Jenis kita akan bincang, tak tahu kalau tak sempat petang ini kita sambung besok. Ada 3 jenis malu yang kita nak bincang. InsyaAllah ini boleh membantu kita merasa, ya Allah, malu tak aku kalau aku hanya mabuk dunia tak lupa akhirat. Malu tak aku kalau berniaga tapi aku tak pernah sedekah. Malu tak aku agaknya kalau aku bergaduh dengan orang. Malu tak agaknya, banyaknya. Sebab itu malu itu cabang dari iman. Malu tak aku kalau pakai tak tutup aurat. Malu tak aku kalau tidak bersopan santun. Malu tak aku kalau cakap kasar. Malu tak aku kalau bergaduh dengan orang. Malu tak aku kalau bertengkar depan-depan orang. Malu tak aku kalau makan berjalan. Malu tak aku kalau tak berkongsi apa-apa. Ini kekuatan. Malu tak kalau tak ada ilmu. Okay, kita kadang-kadang malu yang memalukan. Okay? Saya tak nak tutup kepala, nanti orang kata warak. Saya tak nak pergi masjid, nanti orang kata alim. Astaghfirullahalazim. Okay? Tak pandai ngaji, malu nak cakap. Okay? Tak belajar agama, malu nak pergi belajar. Okay? Maka sekali lagi, yang pertama petang ini, kita nak suruh semak diri, bedah diri kita sendiri. Aku malu tak dengan Allah? Kalau aku masih berbohong, masih aku tipu orang, masih lagi aku sombong, masih lagi aku rasa aku diri aku ni lah yang hebat, aku lah yang best of the best. Allah. Kalau masih ada rasa diri ni best of the best, orang lain semua kecil, aku seorang besar, orang lain semua bodoh, aku seorang pandai. Allah, ya Tuhan, mari bertaubat. Angkat tangan dengan Allah, nangis. Ya Allah, turunkan semua rasa-rasa sombong. Rasa ujub ini, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, bagi aku rasa malu. Ya Allah, kenapa aku sombong? Ya Allah, kenapa aku kedekut? Ya Allah. Kenapa aku tak hormat orang? Ya Allah. Maka kekuatan-kekuatan ini lagi banyak kita soal diri kita. Maka kita harus bangun balik rasa malu itu. Maka rasa malu, takut orang tengok dan sebagainya, itu nombor 2. Itu esok kita boleh bincang. Tapi hari ini nak bincang diri sendiri je. Okay? Kerana oleh kerana kita tak pernah gali diri kita sendiri ni, kita tak tahu yang kita buat tu memalukan ke atau tidak. Duit saya pakailah apa saya nak. Duit saya belilah apa saya nak. Okay? Kita lupa, kita ada Allah. Yang bagi kita tu Allah. Bila kamu malu, okay, ada malu, itu merupakan kamu masih ada harga diri dan ada maruah. Tapi jangan kata, saya malu kalau keburukan saya tu diketahui orang. Ya Allah. Malu kalau kesalahan tu orang tahu. Tapi tak malu dengan Allah. Masih buat dekat keburukan. Masih buat juga maksiat. Saya malu kalau saya ni, kesalahan saya, keburukan saya ni, maksiat saya ni diketahui oleh orang lain. Maka tolong ambil kira. Kalau kita buat salah, mohon yang pertama dengan Allah. Pertama, malu dengan manusia. Malulah dengan diri sendiri dulu, ya Allah. Aku nanti nak bertanggungjawab dengan diri aku ni, ya Allah. Aku nanti nak bercakap tentang apa dosa yang aku dah buat, ya Allah. Aku ni nanti akan ditutup mulutnya, ya Allah. Pada hari itu kami kunci mulut kamu dan seluruh anggota kamu akan bercakap. Ya Allah, takutnya, ya Rabbi, ya Tuhan. Sangat-sangat menakutkan. Sangat-sangat menakutkan. Kita nak balik jumpa Allah, nak menceritakan keburukan kita yang kononnya orang tak tahu. Tapi Allah tahu, kita jadi saksi pada diri sendiri. Mulutnya tutup, kaki, tangan cakap, bibir, semua ni cakap. Mulut dia tutup. Mata kata aku yang tengok, telinga kata aku yang dengar. Kaki kata aku yang bawa, tangan kata aku yang pegang. Nak lari ke mana? Nak lari ke mana?
Maka sekali lagi, mari kita sama-sama, Allah sedang uji kita ini dengan ujian yang sangat hebat. Kalau kita masih tak malu dengan Allah juga, dengan ujian ini, dengan cubaan ini, bila agaknya kita nak malu dengan Allah? Okay. Bila nak malu dengan Allah? Maka zikirnya sikit, solatnya sikit, apanya sikit. Lalah sikit lambat pula lagi tu. Kita tak payah cakap orang lain. Hari ni kita nak bercakap pasal diri sendiri je. Banyak mata tengok maksiat, macam mana. Banyak telinga tengok maksiat, macam banyak mulut buat maksiat. Banyak mana tangan dah buat dosa, banyak mana kaki dah buat dosa. Mulut ni ada gantang dosa ni. Bila nak rasa malu terjerit-jerit? Bila nak rasa malu tak pernah cakap lembut? Bila nak rasa malu satu dunia dengar suara kita? Orang lain ada nak juga. Tapi kenapa kita boleh jerekah sampai satu blok dengar? Bila kita nak malu dengan Allah untuk lembut dengan anak-anak? Ya Latif, Allah yang maha lembut. Kita nak orang lembut dengan kita. Tapi kita tak pernah asuh anak kita lembut. Marah je. Tolong malu dengan diri sendiri. Bertaubat dengan Allah. Minta mohon ampun dengan Allah. Ya Allah, aku ni jadi ibu, ya Allah. Aku ni jadi hamba-Mu, ya Allah. Tapi aku tak rasa aku ni jadi hamba. Aku ni macam jadi bos. Ya, ingat, malu sebahagian dari iman. Hilang malu bermakna tercabut iman. Tercabut iman bermakna kufur. Na'udzubillah min zalik. Maka sekali katakan sekali lagi, Imam Bukhari kata apa? Atau kata hadis riwayat Bukhari kata apa? Kalau kita kata malu itu pakaian kepada iman. Malu itu cabang kepada iman. Malu itu gabungan yang menunjukkan kamu ni orang beriman. Okey? Ni kekuatan-kekuatan yang nak dibangun. Okey? Sebab itu sekali lagi, mari kita semak, aku malu tak lawan Allah? Kalau tak boleh jawab, aku malu tak lawan Allah? Aku tak malu lawan Allah, aku tak malu tak solat. Aku tak malu kalau dedah aurat. Kosong iman, matinya kufur. Okay. Sebab itu mengaku saya ni hamba Allah. Orang puasa dia puasa, orang raya dia raya. Tapi rasa dia taat, rasa dekat dengan Allah, rasa malu dengan Allah. Aku ni pakai rezekimu, ya Allah. Tapi aku tak taat denganmu, ya Allah. Hari-hari kejar rezekimu, ya Allah. Takkan aku belum ikut perintahmu, ya Allah. Allah itu yang maha baik, yang maha lembut, yang maha penyantun, yang maha pemaaf, yang maha pengasih, yang maha... Tak ada Allah yang sombong. Al-Mutakabbir adalah aku yang besar. Kita tak layak pakai Al-Mutakabbir. Allah layak sombong sebab dia seorang je. Kita tak layak. Kita dicipta, bukan mencipta. Allah sombong sebab dia cipta. Dia cipta langit, bumi, dunia, laut, laut, daratan, semua dia cipta. Layaklah sombong. Tapi ada Allah, ada yang Latif, ada yang Malik, ada yang Kudus. Ada yang suci, ada yang lembut. Kita zalim dengan diri sendiri. Orang yang banyak masih melawan perintah Allah, tidak malu melawan perintah Allah, maknanya dia zalim dengan diri sendiri. Allah tak ada nama Allah tu yang zalim. Tak ada nama Allah yang zalim. Maka kenapa kita nak zalim dengan diri sendiri? Okay? Masih tidak merasa malu untuk tidak taat. Tidak merasa merasa malu untuk nak ikut perintah Allah dan perintah Rasulullah. Bacalah hadis. Baru dapat cinta Rasulullah. Baca kisah Rasulullah supaya kita dapat cinta Rasulullah. Kita baca WhatsApp lebih lama daripada baca kisah-kisah Nabi. Tak usah nak dapat Nabi 25. Nabi Muhammad je tak selesai. Nak bagi sahabat Rasulullah tak sampai 10. Sahabat Rasulullah ada ratus ribu. Kita nak sebut 10 tak lepas tu. Malu tak dengan Rasulullah? Ngaku pengikut Rasulullah. Okay.
Kalau tahajud Nabi bengkak-bengkak, kita ni bengkak mata tidur. Nabi bengkak kaki solat.